Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua rakan pelayar di luar sana. Aa, terlebih dahulu kami di Museum Diraja memohon maaf di atas sedikit kelewatan untuk memulakan wacana kita pada pagi ini di atas sebab teknikal. jadi tanpa membuang masa aa, sekejap ha, ya kita ada ada sedikit, sedikit, teknikal teknikal sedikit teknikaliti. teknik, Okey. Uh, jadi pada pagi ini kita akan menyambung perbincangan kita pada minggu minggu yang lepas Iaitu kesan pindaan Perlembagaan Persekutuan ke atas kuasa raja Untuk para pelayar di luar sana yang baru sahaja join kita pada minggu ini Yang baru sahaja bersama dengan kita pada minggu ini uh, Pada minggu lepas kita telah membincangkan tentang uh, kesan pindaan Perlembagaan Persekutuan secara umum sahaja Kita dah kenal pasti, kita dah dimaklumkan oleh panel kita bahawa Pindahan pindaan Perlembagaan Persekutuan daripada tahun 1957 sehingga kini telah berlaku sebanyak 58 kali dan melibatkan lebih kurang 700 peruntukan di dalam teks Perlembagaan Persekutuan. Dan juga kita juga telah bertanya kepada panel kita bahawa adakah Perlembagaan ini boleh dipindah atau tak boleh dipindah dan jawapannya juga telah jelas bahawa Perlembagaan Persekutuan ini boleh dipindah dan juga sebab-sebab ia dipindah juga telah dibincangkan secara umum oleh panel kita pada minggu yang lepas uh, dan memerlukan beberapa kali siri bacaan di dalam Dewan Rakyat untuk membolehkan pindaan dibuat dan cara memindah juga termasuklah dimasukkan uh, klosar baru, dimansuhkan, dimodifikasi ataupun uh, disusun semula penggunaan perkataan di dalam Perlembagaan Persekutuan. Jadi pada minggu ini, kita akan berbincang tentang kesan pindaan Perlembagaan Persekutuan ke atas kuasa raja yang melibatkan pindaan yang telah dilakukan pada tahun 1993. Jadi terlebih dahulu, terima kasih Prof. Selamat datang sekali terima lagi kembali. Terima kasih kembali. kembali Alhamdulillah. Terima kasih. Untuk makluman para pelayar kita, rakan pelayar kita di luar sana hmm. ya Prof. Wacana Museum Diraja Raja merupakan satu kerjasama di antara Museum di Raja Kuala Lumpur dan juga Uh, kursi institusi raja-raja Melayu UiTM dengan menampilkan panel tetap jemputan, jemputan kita Profesor Dr Syamrahayu Abdul Aziz. Okay. Alhamdulillah. Okey, okay. jadi Prof, okay. tanpa membuang masa, uh, kita teruslah pada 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 perbincangan kita okay. ya Prof. Okey, baik, baik. Okey, uh, minggu lepas kita dah berbincang tentang bagaimana pindaan itu dilaksanakan, hmm. apa tata cara pindaan uh, yang membolehkan pindaan itu di, uh, di, diletakkan di, di sebagai sebagai teks hmm. perlembagaan hmm. persekutuan. Jadi pada minggu ini kita telah berjanji dengan para, para pelayar kita di luar sana bahawa kita akan membincangkan tentang pindaan 1993. Okay. Dan seperti semua rakan, semua rakan pelayar kita di luar sana dan seperti yang kita semua maklum bahawa pindaan 1993 melibatkan imuniti raja, kekebalan okay, betul. raja. Betul. Jadi hmm. sebelum kita pergi dengan lebih mendalam terhadap pindaan 1993, apa yang terdiri, kesan dia bagaimana, apa yang berlaku pada waktu itu? Uh, mungkin Prof boleh bercerita sedikit tentang uh, sejarah dan sebab sebelum berlakunya pindaan 1993 tu. Silakan Prof. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ketemu lagi ya, untuk kita pada siri yang keenam wacana Museum Diraja Kuala Lumpur bersama dengan Puan Miti. Ya. ya, uh, pada minggu lepas kita agak apa banyak untuk kita bincang telah agak banyak kita bincang tentang pindaan itu dan ia adalah secara umum sama ada ianya terkesan ke atas institusi beraja ataupun tidak seperti yang puan menteri sebut tadi kita telah menjawab persoalan bahawa perlembagaan itu boleh dipinda dan akan siri-siri yang seterusnya kita bincang minggu lepas kita akan memfokus kepada peruntukan-peruntukan yang berkaitan maaf pindaan-pindaan yang berkaitan dengan institusi beraja. Ya, kalau poster kita minggu ni kita katakan untuk bincang tentang pindaan pada tahun 1993. 1993 ini adalah antara pindaan yang pindaan yang di di, di disifatkan oleh setengah penulis sebagai satu perubahan yang radikal terhadap peruntukan perlembagaan kita berkenaan dengan institusi beraja. Saya pun apabila HP Lee menggunakan istilah radical change to the framework of the constitution ya. Apa tu perubahan yang radikal kepada peruntukan perlembagaan kerana ia melibatkan satu sistem yang telah sekian lama berada di tanah air kita dan telah diangkat ke dalam perlembagaan persekutuan iaitu sistem institusi beraja dan kedudukan institusi beraja. Dipendekkan cerita, kenapa dikatakan radical change ni? Kerana ia sedikit sebanyak telah mem, telah mencairkan telah mencairkan nilai-nilai dalam perlembagaan itu berkaitan dengan institusi beraja yang mana kedudukan sejak dari kita merdeka dulu 1957 setelah kita membentuk menggubal perlembagaan ini, itu adalah dinyatakan bahawa Seorang raja tidak boleh dibawa ke mahkamah atas kesalahan peribadi atau atas uh, pelakuan sivil ataupun yang baginda lakukan uh, secara individu tidak boleh dibawa ke mahkamah. Dan dengan perubahan yang berlaku di negara kita pindaan kepada 1953 uh, 1953 itu mengikut Peruntukan uh, Akta Pindaan A848 ya. Dia menyatakan tentang Sekarang ini seorang raja Ataupun dalam konteks uh, Perlembagaan Persekutuan seor se Seorang yang di-Pertuan Agong Boleh dibawa ke mahkamah Iaitu suatu mahkamah yang dicipta pada tahun 1993 itu sendiri Dengan pindaan itu Memasukkan peruntukan dalam Perlembagaan Untuk membentuk sebuah mahkamah jadi dalam sebuah mahkamah khas jadi mulai tahun 1993 yang dipertuan Agong boleh dibawa ke mahkamah khas sekiranya baginda di dianggap telah melakukan suatu jenayah atau kesalahan sivil kesalahan sivil ni adalah macam kesalahan peribadi terhadap orang lain contoh ber, berhutang tu bolehlah dikatakan kesalahan sivil yang tidak memerlukan pendawaan jadi Keistimewaan raja masih ada. Sebab baginda semua dibawa hanya kepada mahkamah khas. Jadi, kita akan bincang apa itu mahkamah khas. Ya? Jadi, sekarang untuk para pelayar yang baru uh, menyertai perbincangan kita ini... Uh, ...saya jelaskan sikit sebanyak perkara umum tentang uh, pindahan pada tahun 1993. Jadi, kesannya ialah... Um, yang dikatakan imuniti atau kekebalan institusi beraja secara peribadi itu sudah dihilangkan dari perlembagaan persekutuan dengan membenarkan seorang seorang yang dipertuan agung itu dibawa ke mahkamah khas. Jadi puan Miti tanya tadi tentang sejarah ya, tentang sejarah berkaitan dengan pindaan ini. Sebenarnya saya membaca tulisan Tengku Abdul Rahman way back in 19, uh, lebih kurang dalam tahun 1984 Tengku Rahman pernah menyatakan bahawa uh, kesesuaian institusi beraja dengan demokrasi perlu diberikan perhatian kerana konsep raja above the law maknanya kalau kita tak boleh bawa raja ke mana-mana mahkamah atas kesalahan peribadi baginda, menunjukkan baginda above the law berada di luar batas perundangan ataupun digunakan istilah kekebalan baginda tu kebal. Jadi sekarang untuk dikatakan oleh Tengku Rahman untuk menyesuaikan kedudukan institusi beraja itu sendiri dan uh, kedudukan yang dipertuan agung atau raja-raja itu boleh diterima dalam keadaan semasa. Uh, maknanya pada tahun 1984 itu sudah dirasai sama ada sesuai atau tidak institusi beraja yang above the law dalam konteks demokrasi yang dalam konteks demokrasi dan juga konsep equality before the law ataupun kesamarataan dari segi undang-undang. Ha, jadi seawal itu kita dah dengar kenyataan bukan bukan daripada kerajaan lah pada masa itu sebab Tengku Abdul Rahman pada masa tahun 1984 tu uh, almarhum bukanlah uh, pemimpin negara pada ketika itu ya. Uh, tapi pada tahun Contohlah pada tahun 1971 ya pindaan banyak berlaku pada perlembagaan. Kenapa dia berlaku? Kerana ekoran daripada uh, peristiwa 19, uh, 13 Mei 1969. Peristiwa itu mahu uh, ekoran daripada peristiwa itu kita mahu mengelakkan perkara-perkara sensitif. Jadi institusi beraja itu pada masa itu adalah suatu institusi yang di diangkat sebagai satu institusi yang perlu dijaga oleh perlembagaan maka persoalan untuk memansuhkan institusi beraja itu tidak boleh dibicarakan tidak boleh di dicakap di diucap uh, pada persada awam sebab pindaan pada tahun 1971 itu memasukkan fasal 4 kepada perkara 10 ya Perkara 10 ini adalah kebebasan bersuara, kebebasan berhimpun dan kebebasan berpersatuan. Tetapi semua kebebasan ini mempunyai sekatan atas alasan ketenteraman awam dan keselamatan negara. Jadi kalau nak buat hal berkaitan dengan keselamatan awam, nak buat sekatan kepada kebebasan bersuara itu atas tema keselamatan awam maka tidak boleh mempersoalkan kewujudan institusi beraja. Dan perkara 10 dalam fasal 4 ini telah dimasukkan juga dalam fas, dalam perkara, dalam section 3 fasal 1 perenggan F yang mempunyai peruntukan yang sama. Maknanya tidak boleh mempersoalkan kedudukan institusi beraja itu. Yang itu disebutlah perkara 181 itu tidak boleh dipersoalkan. Nanti kita perkenalkan, ya, Puan Miti. Perkara 181 itu apa. Jadi, ringkasnya perkara 181 atau 181 Perlembagaan Persekutuan itu... ...ialah perkara yang menjamin. Hmm. Menjamin kedaulatan raja-raja. Dalam bahasa Inggeris, dia tulis... ...saving the sovereignty of the rulers. Jadi diterjemahkan dalam bahasa Melayu sebagai uh, sebagai pengecualian. Tapi saya lebih bermaksud sebagai pemeliharaan safe. Uh, pem, pem, pemeliharaan institusi beraja ataupun kedaulatan uh, raja tu Bukan pengecualian Sebab dalam setengah-setengah teks buku perlembagaan kan Tuan-tuan dan puan-puan, para pelayan saya hormati sekalian uh, Kita kena tahu bahawa teks yang mutakhir teks yang menjadi rujukan akhir ialah teks bahasa Inggeris. Hmm. Sekarang ini sampai dah 63 tahun kita merdeka ni masih lagi teks bahasa Inggeris kalau kita pergi mahkamah kan. Tapi uh, penafsiran pen tu perkataan saving, so Francis Theodore itu telah ditafsirkan sebagai pengecualian. Tapi pada saya ialah pemeliharaan saving tu. Jadi di sini pada tahun 1971 telah diperkukuhkan institusi beraja itu supaya institusi itu sendiri tidak dipersoalkan kewujudannya. Togetherlah bersкали dengan bahasa Melayu kan? Tidak boleh dipersoalkan. Pada tahun 1993 ini, ...ianya tidak mempersoalkan tentang kewujudan atau pengekalan pemeliharaan institusi beraja itu. Tetapi ia berkisar kepada persoalan mengekalkan institusi itu dan mahu menyesuaikan institusi beraja itu dengan kebebasan bersuara. Supaya kebebasan bersuara juga boleh menegur raja. Itu juga ada pada tahun 1971 tu. Tetapi untuk menjamin kelangsungan institusi beraja ini supaya raja ini tidak dikatakan mengatasi undang-undang, seolah-olah raja boleh buat, buat apa saja atau tidak membuat tanggungjawab bagi dia. Jadi di sini adalah kita akan bincang ya. saya akan bercerita dengan tuan-tuan dan puan-puan tentang tentang aa, uh, lambaran positif dan lambaran yang boleh dianggap sebagai mencabuli kedudukan institusi beraja itu sendiri. Jadi dari segi sejarahnya berlaku beberapa peristiwa yang saya tidak perlu huraikan di sini yang mendorong kerajaan pada ketika itu uh, mahu meminda perkara perkara-perkara yang berkaitan dengan kedudukan institusi beraja terutamanya dengan imuniti tu nanti saya ceritalah sikit apa perkataan imuniti tu, hmm. tu puan minta dah ada soalan dan ni. Uh, dah ada Prof uh, okay. kalau kita tengok tadi Prof dah terangkan bahawa tentang sejarah dan sebab pindaan Prof quote hmm. daripada tahun 1971 hmm. rentetan peristiwa daripada 13 Mei 1969 okay. maksudnya perlembagaan pada waktu itu bukan sahaja ingin menjaga institusi memelihara institusi beraja hmm. Hmm. tetapi juga sebenarnya cuba mengelakkan sebarang penghinaan terhadap institusi beraja hmm. Hmm. Okay. maksudnya mencerca hmm. cakap ikut sedap mulut hmm. yang nanti akan menimbulkan isu-isu sensitiviti kepada uh, pelbagai kaum di dalam negara hmm. Hmm. jadi apabila berlakunya pindaan 1993 kalau mengikut handset parlimen pada waktu itu adalah hmm hujah yang dibentangkan pada waktu itu untuk meminta bahawa ahli dewan diberi kebenaran untuk menegur mm -hmm. uh, raja di atas salah laku dan sebagainya. Kerana perkataan yang berulang kali digunakan di dalam handset adalah untuk mengelakkan dengan tidak memberikan hak kepada raja untuk melakukan jenayah. Okay. Jadi, uh, hasil daripada pindaan itu... Uh, kedaulatan, institusi beraja tidak hilang tetapi mm -hmm. dari segi imuniti ada sedikit perubahan. Okay. Jadi sebelum kita bercakap tentang imuniti pada tahun 1993, tapi sebenarnya apa yang dikatakan imuniti sebelum 1993? Bagaimana okay. bezanya antara imuniti sebelum 1993 dan juga pasca 1993? Okey. Um kalau sebelum 1993, maksudnya sebelum pindaan itu, uh, sekiranya seorang raja dalam konteks federal constitution perlembagaan persekutuan ini yang di-Pertuan Agong. Sekiranya yang di-Pertuan Agong melakukan sesuatu yang bercanggah dengan undang-undang atau melanggar peruntukan undang-undang, baginda bebas daripada sebarang pendakwaan ataupun bebas daripada sebarang tuntutan daripada orang lain. Ha. Macam kita kata kes civil tadi kan, dia ada dua kes tu, kes civil dan kes jenayah ni. Kalau baginda tidak Uh, apa tidak boleh dipersoalkan di mahkamah mungkin pada suatu hari nanti uh, institusi beraja ini akan menjadi satu target uh, rakyat bawa kenapa baginda ataupun institusi beraja ni I mean, individu raja tu boleh melanggar undang-undang hmm. jadi konteksnya ialah pada masa itu apa juga yang dilakukan secara peribadi dalam secara uh, official secara rasmi Contoh yang di-Pertuan Agong melaksanakan tanggungjawab baginda sebagai official capacity. Jadi kalau official capacity memang tiada immunity. Baginda boleh disaman atas nama kerajaan Malaysia. Ha, kalau kita nak saman institusi yang di-Pertuan Agong dalam konteks uh, official capacity, biasanya kita menyaman government of Malaysia kita tak letak nama Yang di-Pertuan Agong tu cuma kalau government of Malaysia includes Yang di-Pertuan Agong dan untuk di peringkat negeri pula atas nama menteri atas besar atas nama, men nama kerajaan, men negeri. kerajaan negeri atas nama kerajaan negeri um, dia tukar macam tu je. kerajaan Persekutuan dengan kerajaan negeri tapi pada masa itu sebelum pindaan kalau raja tu buat satu kesalahan peribadi uh, dia bebas bawa kereta laju contohnya speed trap tu dia memang tak bayar kita lagi. yang bayar. Ha, jadi bila kita kena bayar, rakyat bayar, raja tak bayar. Ha, ini lagi menimbulkan rasa tidak senang dalam kalangan masyarakat. Pada macam saya cerita tadi tahun 1984 lagi uh, telah dibicarakan hal ini dalam konteks Malaysia moden ya. Tapi sebelum ini juga telah dibincangkan, telah dibincangkan tentang sejauh mana institusi beraja itu apa tu raja itu imun atau comics no wrong. Ha, kan sebab kalau saya selalu bentangkan bahawa dalam konteks Islam tak ada orang yang boleh melanggar undang-undang termasuklah raja atau siapa-siapa sekalipun kan kita nampak sirah Rasulullah semasa sahabat semua kan jadi tak ada orang jadi di sini selepas pindaan itu institusi uh, raja ini boleh dibawa ke mahkamah uh, di di saya tak tahu nak kata dengan cara manis mulut ke katanya keistimewaan raja itu masih ada kerana baginda bukan dibicarakan dalam mahkamah biasa tapi di mahkamah yang dipastikan kedudukan mahkamah itu para hakimnya adalah yang sangat berwibawa yang boleh menentukan keadilan sebab yang pentingnya di sini ialah yang dipertuan agung atau raja-raja ini diadili sebaik mungkin dan dia juga ada sekatan tertentu supaya tak ada orang menyalahguna hak untuk menyaman raja ni sebab itu disyaratkan dalam perkara 183 itu, kalau nak bawa kes ke atas yang dipertuan agung atau raja ni hendaklah mendapat persetujuan daripada peguam negara. Jadi kita kena ingat juga jawatan peguam negara ini sangat penting. Jadi beliaulah jangan beliau janganlah tersilap langkah memberikan kebenaran untuk orang menyaman raja atas dasar Penyalahgunaan proses tu Bila kita dah beri uh, hak pada rakyat Untuk menyaman raja Ada sikit filter Supaya tidak ada orang Sama ada rakyat negara kita Atau orang luar negara pun Boleh saman ya, Kita mm -hmm. kena ingat juga Bukan hak itu diberikan kepada orang kita saja Orang luar negara pun boleh saman uh, Ataupun boleh memfailkan kes uh, civil Atas institusi beraja Jadi di sini Bila filtering sistem tu ada Sekurang-kurangnya kita boleh mengharap kepada peguam negara. Ini penting juga kita rangkai baliklah dengan pelantikan peguam negara dan sebagainya untuk menunjukkan bahawa bukan mudah untuk membawa seorang raja ke mahkamah khas juga. Jadi ini menunjukkan ada keistimewaan. Ada keistimewaan yang masih lagi dikekalkan kepada institusi beraja tu. Hmm. -mm. Jadi Prof katalah kalau tadi Prof kata maksudnya sebelum kita nak menyaman raja contohnya hmm, sebarang hmm. tindakan untuk membawa raja ke muka pengadilan lah eh hmm, kepada hmm. uh, untuk prosiding mahkamah. Maksudnya ada beberapa perkara yang perlu dilaksanakan. Mm -hmm. Salah satu yang paling utama kalau mengikut, ke saya kalau saya silap ya Prof? Okay, dalam okay. perkara 183, perlu mm -hmm. mendapatkan konsen peguam negara, betul okay. ya? Okey, konsen peguam negara sebenarnya kalau dalam penyerangan Prof sebentar tadi, ia sebagai kira filter lah. Maksudnya mm. tidak sewenang-wenangnya setiap perkara boleh dibawa ke mahkamah. Jadi dalam perlembagaan apabila diletakkan mahkamah khas kita sedia maklum bahawa mahkamah itu untuk membicarakan raja-raja dengan konsen peguam negara mm -hmm. membawa raja-raja ke mahkamah untuk khas. dibicarakan mahkamah khas untuk dibicarakan sekiranya ada pertuduhan terhadap kesilapan-kesilapan jenayah ataupun kesilapan uh, civil yang kalau civil tak ada pertuduhan maknanya saya saman je uh, terus mm -hmm. okey itu untuk raja yang sedang memerintah bagaimana pula dengan raja yang tidak memerintah adakah tertakluk juga untuk perkara 183 ha, per atau boleh dimasukkan terus ke mahkamah perkara biasa? Perkara 181, 183 ini hanya untuk raja yang memerintah. Perkataan rulers, eh? perkataan rulers itu didefinisikan di bawah perkara 160 dalam fasa 2 yang hanya merujuk kepada uh, raja yang memerintah. Ini juga ada satu keputusan uh, yang, uh, yang dibuat di, di negeri Selangor Uh, yang pada ketika itu uh, Raja Muda Selangor di zaman dan uh, dimahu dibawa kes ke mahkamah khas. Tetapi uh, mahkamah menyatakan bahawa mahkamah khas ini hanya untuk raja yang meminta. Sebab Raja Muda pada masa itu melaksanakan tugas almarhum uh, Duli uh, Ayahanda Baginda. Uh, jadi Baginda merupakan orang yang ataupun uh, rehat yang memerintah bagi negeri Selangor tapi tidak tertakluk kepada mahkamah khas. Jadi uh, kita jangan silap faham juga bukan semua kerabat diraja, keluarga diraja tu dibawa ke mahkamah khas, tidak. Ia di ma, apa yang lain tu, ia mahkamah khas ni hanya untuk batang tubuh raja yang memerintah bagi negeri itu saja ya. Pamily saya lupa tadi nak sebut sikit. Saya, saya rasa soalan tu dah jawab ah, kan? Iya. Uh, gini, sebab bila saya baca sejarah pindaan tu, eh, sejarah pindaan itu ada cadangan eh, Pada institusi raja iaitu majlis raja-raja supaya tidak ditubuhkan mahkamah khas tetapi diberi kuasa kepada pihak berkuasa tentang lantikan raja di negeri-negeri. Mm -hmm. Contoh, kalau persekutuan mungkin uh, adalah conference of rulers apa majlis raja-raja sebab kita bincangkan dekat negeri-negeri hari itu kita dah bincang ada pihak berkuasa yang melantik raja. Jadi cadangan daripada majlis raja-raja pada nak buat pindaan 1963 itu supaya tidak ditubuhkan mahkamah. Dia pada saya lah apa yang saya faham daripada uh, bacaan tu ialah tentang bagaimana uh, institusi atau majlis raja-raja fikir jangan tegupu gapa, jangan in hurry haste, jangan rasa nak cepat sangat. Uh, bincang tentang penubuhan institusi mahkamah khas ini tapi elok juga diberikan kuasa kepada pihak yang melantik raja untuk menurunkan seorang raja menurunkan tahta seorang raja sekiranya baginda terlibat dalam kes-kes jenayah atau sebagainya ini yang kita bincang sebelum ni kan credibility, kewibawaan seorang batang tubuh raja itu sangat-sangat penting yang yang memainkan peranannya ialah jemaah apa ada majlis perajaan negeri ke dewan negara ke bagi negeri-negeri itu iaitu authority yang berhak melantik raja. Jadi pada pandangan majlis raja-raja, authority yang berhak menurunkan tahta dari raja itu juga ialah authority yang melantik raja tu. Jadi ada dicadangkan supaya authority ini diberi kuasa untuk menurun tahta, menurunkan seseorang raja yang dikatakan terlibat dengan perbuatan-perbuatan yang bertentangan dengan undang-undang tu. Jadi Uh, Walau bagaimanapun, uh, pindaan telah dibuat dengan menubuhkan mahkamah khas itu. Jadi cadangan yang dibuat oleh Majlis Raja-Raja itu hanya tinggal cadangan sajalah. Uh, jadi apa yang dinyatakan oleh Majlis Raja-Raja dalam hal berkaitan itu ialah untuk memperkasa, memberi kuasa kepada pihak yang melantik Raja itu uh, tidak diwartakan dalam perlembagaan. Hmm. Tapi saya percaya Puan Miti pada peringkat institusi beraja sendiri, Institusi-institusi yang menjaga kebebasan institusi beraja ini memang perlu bersifat perlu bersifat, orang kata apa ya telus dan perlu bersifat berintegriti, ber, berintegriti dan memang menjaga dan menasihati institusi beraja. Ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, perkara yang paling kita perlu ambil perhatian dalam konteks pindaan 1993 ini juga. Pemekasaan pada peringkat negeri uh, dalam konteks uh, institusi yang melantik atau memerhati ten, atau menasihati uh, batang tubuh raja atau bila baginda melaksanakan kuasa sebagai pemerintah bagi negeri-negeri itu. Tapi Prof dia akan ada satu uh, satu tanda tanya lah kan mm -hmm. apabila mm -hmm. uh, seperti yang dinyatakan baru saja dinyatakan Prof bahawa Majlis raja-raja ada mencadangkan supaya kuasa untuk uh, bukanlah mengadili raja tetapi maksudnya kuasa instead of kita menubuhkan mahkamah khas diberi mm -hmm. kuasa itu kepada uh, sort of advisory board mm -hmm. yang terdiri mm -hmm. daripada Dewan mm -hmm. perajaan dewan mm. uh, perajaan yeah, ataupun di peringkat mm. persekutuan itu sendiri adalah majlis raja-raja mm. tetapi uh, seperti yang kita sedia maklum perkara itu tidak berlaku disebabkan mm -hmm. pindaan 1993 itu telah berjaya dilaksanakan mm -hmm. tetapi katalah prof uh, apabila pindaan itu dibuat Sebelum hmm. memasuki parlimen sepatutnya pindaan itu dibuat sebelum dibentangkan di dalam parlimen hmm. kita akan merujuk balik kepada kuasa eksekutif yang terdiri daripada Yang di-Pertuan Agong, Dewan, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Hmm. Jadi adakah proses itu tidak berlaku perbincangan di antara ketiga-tiga pihak sebelum ia dibentangkan di dalam parlimen? Oh okey. Pada pertengahan Januari 1993 tu telah disampaikan cadangan pindaan itu kepada empat orang raja dan dua orang raja muda ataupun putera mahkota. Uh, di dibicar di diserahkan dan kemudian mendapat persetujuan daripada empat orang raja tersebut ya. Kemudian keesokan harinya cuma uh, menteri menerima uh, pandangan daripada Majlis Raja-Raja ya yang menyatakan tentang tawaran uh, untuk me, me, berbincang dengan lebih lanjut. Tetapi uh, rang undang-undang itu telah dimasukkan dalam parlimen Dan telah seterusnya berjaya diluluskan Jadinya Perundingan itu berlaku Beberapa step lah sebenarnya Sebenarnya Apa yang diceritakan oleh penulis HP Lee Dalam buku beliau ni Dan juga saya membaca juga Beberapa-berapa kenyataan Maknanya berlakunya perbincangan itu Tetapi Saya sering melihat macam ni lah Saya sering melihat Contoh ya Perkara 38 dalam fasal 4. Perkara 38 dalam fasal 4 menyatakan sebarang undang-undang yang melibatkan sebarang membuat undang-undang ya yang melibatkan kedudukan dan keistimewaan raja-raja ni hendaklah mendapat perkenan Majlis Raja-Raja. Jadi di sini macam mana perkenan itu telah diperoleh? Uh, ini yang kata rundingan dengan empat orang raja. Kemudiannya ha, uh, tawar menawar dalam konteks conference of rulers tu so, tadi. Tetapi di, di, sebenarnya bil itu, round round itu di, di, diluluskan lebih dengan dua per tiga. Bukan setakat dua per tiga, lebih daripada dua per tiga yeah. majoriti. Jadi uh, perundingan dengan institusi beraja ini, walaupun mungkin saya saya pada pandangan saya, saya lihat ada sedikit kekesalan di situ dah ada peringkat institusi beraja terutamanya majlis raja-raja pada masa itu uh, apabila pindah itu berlaku dalam transisi dari segi dari uh, almarhum sultan johor yang menjadi kebawah duli yang mamli sepeda ke di pertuan agong transisi kepada almarhum sultan azlan syah untuk menjadi yang di pertuan agong jadi di sini ya bila nampak perkara-perkara begitu juga sebab kita tahu personaliti persona apa tu uh, almarhum sultan azlan Shah tu juga memainkan peranan dalam pindaan tersebut ya jadi apa yang penting di sini ialah rekod-rekod telah menunjukkan berlakunya beberapa perundingan tetapi perundingan itu pada saya hakikatnya ialah uh, ada persetujuan dan ada sebenarnya perkara, -perkara yang tidak dibincangkan lagi secara apa tidak dipersetujui dan yang saya sebut sebagai sedikit ada kesalahan, ada peringkat uh, Conference of Rulers. Sebab tu kita lihat cadangan-cadangan yang itu tidak diambil, uh, tidak diambil dan diwartakan uh, dalam Perlembagaan Persetujuan. Saya, saya fikir cadangan yang dibawa oleh Majlis Raja-Raja itu adalah suatu cadangan yang baginda Raja-Raja fikirkan terbaik bagi institusi beraja. Sebabnya dalam konteks institusi yang ni yang saya faham apa yang ada dalam ini tafsiran saya ya apa yang ada dalam minda ataupun kenyataan itu yang saya boleh anggap apa mafhum yang saya boleh faham daripada kenyataan conference of rulers tu ialah matrik raja-raja um, tu ataupun mekanisma dalam raja-raja tu sendiri boleh menyelesaikan sekiranya masalah itu berlaku. Hmm. Tapi pihak demokrasi fikirkan perlunya pindaan perlembagaan. Dan yang saya sebut Tengku Abdul Rahman pada tahun 1984 itu juga mencadangkan pindaan kepada perlembagaan. Tapi di sini ini agak ultimatum lah Saya saya bercakap terus terang ya dalam keadaan demokrasi um, politik yang mempunyai majoriti yang sangat besar maka uh, institusi beraja ni telah mengalahlah dalam pindaan 1993. ya hmm. dalam konteks rundingan saya saya fikir bu, bukan institusi beraja itu tidak mahu kepada pembaharuan dan penambahbaikan kepada institusi beraja tetapi dalam konteks rundingan itu pada saya ia masih lagi mempunyai ruang-ruang untuk perundingan dan suara-suara daripada majlis raja-raja itu perlu lagi diambil kira oleh pimpinan demokrasi pada ketika itu. Tapi adalah baiknya pindaan itu. Bukan kata tak ada baik langsung. Hmm. Cuma proses itu, kalau Puan Miti tanya bagaimana berlakunya perundingan antara demok pemain demokrasi atau ahli politik atau kerajaan pada ketika itu dengan institusi beraja, memang berlaku perundingan. Cumanya kepuasan tu Prosesnya ada tak, ke tak ada pada saya lah. Sayalah, kepuasan tu hmm. pada saya bila saya membaca rekod-rekod tu belum lagi pada saya mendapat kepuasan dengan persetujuan kedua-dua pihak tu secara secara kata apa yang tidak ada sedikit kekesalan pun ha. tetapi ia akan menimbulkan polemik bahawa kalau kita tengok kepada sistem yang digunakan di Malaysia kita menggunakan sistem hmm. uh, ...demokrasi berparlimen mm -hmm. dan raja berperlembagaan. Mm. Sepatutnya ia menjadi check and balance di antara kedua-dua pihak. Mm -hmm. Tetapi apabila berlaku insiden seperti... ...seumpama ini, yang mm. juga ada sesetengah sarjana... ...menyatakan sebagai krisis perlembagaan... Mm -hmm. uh, ...pada pandangan Prof, bila Prof kata... Uh, tidak se tidak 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 melibatkan 100% puas hati dari kedua-dua pihak. Maksudnya hmm. institusi sahaja itu mengalah dan dimenangi oleh para pemain demokrasi. Hmm. Adakah sebenarnya sistem yang kita laksanakan ini sebenarnya berat sebelah? Dalam konteks pindaan 1990. Dalam apa-apa sistem sekalipun dia memang ada yang mana lebih uh, lebih uh, melebihi antara satu sama lain. Tapi balancing tu kita kena cari balancing ada kena, kena cari sebab uh, kalau kita lihat dalam konteks raja um, berperlembagaan code and versus eh, demokrasi berparlimen dia mesti ada uh, ketidakseimbangan kat mana-mana ya yeah? tapi proses negosiasi itu walaupun tidak nyata dalam perlembagaan yang ni nyata oh, kena mendapat perkenan tu kan hmm. uh, jadi di sini walaupun nyata tidak nyata dalam perlembagaan sebab sistem sosial juga memerlukan memerlukan contoh memerlukan perbincangan yang mantap contohnya kalau uh, terdapat kumpulan masyarakat yang begitu uh, apa panggil Menyokong institusi beraja... Dan satu kumpulan lagi yang menyokong demokrasi... Dia akan menyebabkan... Dia akan mengakibatkan kesan sosial... Kepada masyarakat itu sendiri. Sebab itu pada saya... Perbincangan itu adalah suatu yang sangat baik. Dalam Islam pun kita menggalakkan sulung. Walau apapun... Walau pun tindakan yang kita nak buat. Ya. Jadi kalau nak kata... Yang mana lebih berkuasa... Yang mana lebih uh, kurang kuasanya... Kita lihat pada keadaan. Ya, pada keadaan. Cuma... Cuma saya rasa dalam pindaan ini dalam pindaan ini sebenarnya kalaupun tidak diletakkan peruntukan itu dalam perlembagaan kita letakkan kepercayaan dan kewibaan kepada institusi beraja. Dan institusi beraja itu lebih mesti lebih memahami keadaan semasa. Contoh apa yang berlaku di Kelantan. Hal-hal hmm. uh, berkaitan dengan campur tangan yang dikatakan. Ini saya baca je sebab saya tak Kata pada masa 1993 tu saya masih muda. Saya baru menyertai akademik ya. Saya menyertai baru je buat master masa tu. Kita tidak hidup pada masa itu maksudnya ya. Tapi yang saya baca itu adalah penglibatan institusi beraja dalam politik sebenarnya telah antara menjadi sebab kenapa kerajaan pada ketika itu terdorong untuk meminda tu. Ha? Jadi ini ini adalah perkara, -perkara yang kita fikir perlunya walaupun kita kata demokrasi itu lebih berkuasa walaupun ada dua per tiga yang lebih besar kita kena fikir bahawa fikir bahawa institusi beraja itu perlu disesuaikan dengan setiap zaman saya secara peribadi saya tidak ada masalah untuk menyatakan bahawa setiap orang adalah tertakluk kepada undang-undang cuma cara dibuat tu dan penubuhan uh, mahkamah khas juga pada saya ia adalah suatu yang membolehkan institusi raja itu berlangsung dengan keistimewaannya terjamin dan saya setuju menyatakan ini juga adalah satu keistimewaan. Sebab kalau kita ingat tak kalau kita dalam konteks uh, amalan Rasulullah kan kita kata sekiranya Fatimah sekalipun yang mencuri nescaya akan potong tangan dia. Uh -huh. uh, maknanya konsep undang-undang itu sama rata. Kalau orang hamba sekalipun Orang uh, ingat tak kisah Saidina Ali ya? Hal berkaitan dengan kecurian. Berada di hadapan hakim tu pada tahap yang sama. Jadi saya fikir kalau ini yang diniatkan untuk memastikan institusi beraja itu relevan dalam konteks demokrasi, saya fikir itu itu adalah suatu yang uh, yang digalakkan oleh syarak, yang ditetukan oleh syarak, yang mahu dipastikan oleh syarak. Sebab syariah maksud saya, sebab tak ada orang yang above the law cuma proses negotiation tu yang sebenarnya sebenarnya lah saya nampak konsep raja di Malaysia ini sebenarnya dari sejarah dulu pun raja itu tertakluk pada undang-undang betul kan uh -huh. memang tertakluk pada undang-undang jadi tak ada konsep raja ni above the law sebenarnya konsep yang kita masuk konsep immunity tu sebenarnya konsep dari barat yang king commits no wrong kalau balik kepada sejarah negara kita Nobody is above the law dalam konteks perundangan. Jangan ceritalah yang konteks uh, aplikasi undang-undang yang dikata sebab raja ni kan Puan Miti orang sejarah. Uh, raja ni sering digambarkan yang tak baik je. Saya rasa itu satu pemasungan uh, apa penceritaan. Maknanya cerita tu betul cuma nak bawa naratif cerita tu bawa yang tak yang tak baik je kan. Saya fikir ini perkara-perkara yang kita perlu juga ambil perhatian bahawa setengah-setengah prinsip yang kita bawa dari institusi ataupun Westminster teori tu kita telah bawa balik kepada sistem kita ni. Hmm. Kita tak boleh nak kata raja di tanah Melayu dulu adalah raja yang above the law. Saya fikir tidak. Sebab itu kita tengok sejarah. Ada raja yang has been disqualified kan. Yeah. Ha, jadi sejarah itu menunjukkan bahawa kita sebenarnya raja-raja kita memang tidak mempunyai kekebalan seperti yang ada di sana di Westminster model tu. Hmm. Jadi Prof, kalau kalau begitu, tadi Prof ada sebut tentang apa-apa yang melibatkan Uh, raja, mm -hmm. ia perlulah mendapatkan Perkenaan mm -hmm. majlis saja raja mm -hmm. Jadi mungkin kita boleh pergi sedikit kepada perkara 159 pasal 5 okay. Adakah pindaan 1993 ini tertakluk Mengikut apa yang telah Dinyatakan dalam perkara 159 Dalam pasal 5 itu uh, Untuk para pelayar di luar sana Seperti mm -hmm. yang sudah maklum minggu lepas Kita ada maklumkan uh, Apabila kita berwacana uh, sudi Sudilah mendapatkan buku <laughs> Supaya kita boleh buka tengok mm -hmm. Untuk perkara-perkara mm -hmm. yang dinyatakan oleh Prof nanti ya keselpa. Okey. Um, baik. Kalau kita lihat proses pindaan tu saya berpeluh ni. Uh, dan kita lihat konsep konsep uh, ber, apa konsep pindaan eh. Pindaan tu dalam perkara 159 tu menyatakan bahawa pindaan kepada peruntukan perlembagaan hanya boleh dilakukan dalam perkara-perkara tertentu. Uh, dengan mendapat 2 3 majoriti pada bacaan kedua dan ketiga serta perkenan majlis raja-raja. Okey. Sebelum saya jawab soalan Puan Miti itu, pada tahun 1993 terdapat lebih kurang sembilan peruntukan yang dipinda. Ya. Ini nama je, nombor je tapi yang kecil-kecil tu banyak lagi. Okay? Dipinda tu yang macam Puan Miti sebut awal tadi, pinda tu termasuklah dimasukkan, disusun semula ayatnya dan ditambah iaitu perkara 32 yang dipindah perkara 32 perkara 38 dengan memasukkan fasal 12 dan 13 maaf oh, perkara 38 42 perkara 42 yang masukkan fasal 12 dan 13 perkara 63 perkara 72 Perkara 181 ditambah, 182 ditambah dan jadual ke-8. Ha, ini adalah peruntukan-peruntukan yang dipindah. Jadi, semua peruntukan yang nombor ni yang saya sebut ni tak ada dalam perkara 159 ya. dalam fasa lima. Jadi apabila kita nak menyatakan nak pindahan pada tahun 1993 tu ia tidak melibatkan perkenan Madlih Raja-Raja dalam konteks 159 fasa lima. Tetapi ia perlukan perkenan Madlih Raja-Raja dalam, dalam konteks perkara 38 dalam fasa empat. Jadi tuan-tuan dan para um, para pelayan yang saya hormati sekalian, kalau kita bercakap tentang pindaan terhadap peruntukan yang melibatkan institusi beraja, dia akan melibatkan perkara 38 dalam fasa 4. Kita tak boleh hanya merujuk kepada perkara 3, 159 dalam fasa 5. Sebab peruntukan-peruntukan ini tidak melibatkan perkara 159 dalam fasa 5 tu. Macam perkara 159 fasa 5 tu melibatkan tapi kalau kita lihat perkara 38 ah kau 38 ada Hagi tak dalam ha, ada dalam perkara 159 kalau saya ingat dalam konteks tu perkara 32 memang jelas tak ada perkara 38 memang jelas tak ada dalam perkara 159 boleh kan ni boleh ikut juga sekali <laughs> lagi saya ulang eh <laughs> ha. macam ni kalau nak pindah perlembagaan persekutuan kita antara peruntukannya ialah kena dapat perkenan Majlis Raja-Raja. Apakah pindah apakah peruntukan peruntukan yang perlu mendapat perkenan Majlis Raja-Raja? Dalam perkara 159 itu dia kata aa, perkara yang perlu mendapat perkenan Majlis Raja-Raja di samping mendapat 2/3 majoriti ialah perkara 10, bahagian 3 pelubangan persekutuan, perkara 38. Jadi perkara 38 Lepas tu perkara 63 Perkara 70, perkara 71 Jadi perkara 32 tak ada kat situ Perkara 181 tak ada Dalam perkara 159 Jadi kalau kita baca satu perkara uh, 159 dan fasal 5 tu Memang tak perlu dapat perkenan Raja-Raja Perkenal Majlis Raja untuk nak pindah. Tetapi kesan pindaan 1993 itu termasuk tu juga untuk perkara 38 dalam 38, 38 4, 4 itu. Jadi perkenal Majlis Raja-Raja itu diperlukan apabila kita baca perkara 38 dalam fasa 4. Apa dia perkara 38 dalam fasa 4 yang menyatakan bahawa Tidak uh, nak undang, undang secara uh, langsung menyentuh keistimewaan, uh, kedudukan, kemuliaan uh, atau kebesaran Raja-Raja boleh diluluskan tanpa persetujuan Majlis Raja-Raja. Yalah, saya tak berapa perkenan perkataan persetujuan tu Kalau dalam konteks bahasa istana kita guna perkenan lah Itu dalam tafsiran-tafsiran ni Dalam bahasa bahasa apa, bahasa Melayu yang kita perlu sesuaikan dengan uh, keadaan apa bahasa istana tu juga ya. Jadi kalau kita lihat kepada uh, perkara yang melibatkan pindaan itu ialah Fasal 6 E dan F ditambah fasal 6 E dan F pada perkara 38 ditambah pada tahun 19, 1993 tu jadi kalau nak pindah perkara 38 sebab dia ada dalam perkara 159 dalam fasal 5 ya? jadi dia kena dapat 2 per 3 majoriti dan perkenan majlis raja-raja yang lain-lain tu semua tak ada maksudnya uh -uh. semasa dibuat pindaan belum menyentuh lagi tetapi apabila sekarang ni pindaan telah dibuat sekiranya uh -huh. hendak mendapatkan nak menjalankan uh, contohnya proceeding pada 182 untuk mahkamah khas membawa raja kepada mahkamah khas uh -huh. Perlu mendapatkan perkenan perkena, Perlu menggunakan perkara 38 ni ke Yang Prof kata ditambah ha -ha. itu Sebab 3182 tu ha -ha. tak ada dalam 159 hmm. kan hmm. Cuma senarai Senarai artikel ataupun perkara yang dipindah tu 32, 33A, 38 42, 63, 72, 181, 182 ni Memang tak ada dalam 159 hmm. Kecuali perkara 38 Hmm Bekas 38 kalau nak pindah boleh pakai 159 dan fasa 5. Saya minta maaf lah agak teknikal sikit. Tapi itulah tujuan kita buat wacana ni. Untuk kita baca uh, perlembagaan itu sendiri. Okey prof. Okay. Uh, mungkin ada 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 mungkin sedikit prof boleh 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 kongsikan. Mm -hmm. uh, apabila uh, kita buat pindaan apabila kerajaan mm -hmm. meluluskan pindaan 1993 itu mm -hmm. kerana pada asalnya adalah untuk Uh, sebenarnya bukan menghilangkan kedaulatan kita dah kita dah establish bahawa dia bukan menghilangkan kedaulatan raja-raja tetapi lebih kepada yang berunsurkan imuniti banyak uh -huh. raja daripada betul-betul kebal seperti mana yang sebenarnya dalam konsep sejarah negara kita raja tidak pernah kebal pun uh -huh. tetapi sebab kita pakai daripada cerminan Westminster raja uh -huh. tu kononnya kebal uh -huh. tetapi pindaan itu bersandarkan kepada raja itu kebal uh -huh. jadi sebab itu pindaan uh -huh. itu diluluskan uh -huh. Uh -huh. jadi bila kita tengok kepada pindaan yang telah dibuat ini uh, dengan keperluan pindaan yang telah dibuat ini uh, apabila diperhalusi uh, peruntukan-peruntukan yang terlibat itu sebenarnya, ia bukan hanya mengganggu gugat berkaitan imuniti sahaja. Uh, Ada tak perkara-perkara lain uh, yang berkaitan kuasa raja juga uh, turut mendapat kesan, contoh macam kuasa pengampunan contohnya. Uh, okay. um, sebenarnya, bila bercakap tentang pindaan Surat 93 ini, main theme dia ialah, tema utamanya ialah ialah um, immunity ataupun mengurangkan ke uh, immunity raja-raja tu. Tapi kesan daripada itu, kesan daripada uh, mengurangkan imuniti tu dia juga akan melibatkan perkara 42 ini yang melibatkan pengampunan. Pengampunan ini akan berlaku sekiranya seseorang raja itu didapati bersalah oleh mahkamah contohnya ya dan akan berlaku pengampunan. So dia berkait rapat. Bila berlakunya pengampunan dan siapa yang boleh memberikan pengampunan? Siapa yang boleh memberikan pengampunan? Ah ini yang dipindah perkara 42 tu dimasukkan perkara fasa 12 dan fasa 13. Dia tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, bila kita nak pindah kerajaan pada masa itu kenapa 9 10 perkara tu dipindah? Sebab dia berkait antara satu sama lain. Mari kita pergi kepada perkara 38 ya. Perkara 38 ni, maaf, perkara 32. Perkara 32 tu menyatakan pada asalnya, menyatakan bahawa uh, ketua utama negara ialah yang di-Pertuan Agong. Dan yang di-Pertuan Agong ini tidak boleh dibawa ke mana-mana mahkamah. Ha, itu asalnya. Jadi, dia nak pindah, nak tambah kecuali di mahkamah khas. Ha, jadi, bila kecuali di mahkamah khas. Jadi, itu yang dia pindah perkara 181 ini sangat rapat dengan perkara 1 perkara 32 tadi. Dia kata peruntukan yang lebih kurang sama maknanya ya, kedaulatan raja-raja itu menunjukkan raja itu tidak boleh dibawa ke mahkamah dalam kes peribadi. Tetapi kita kena pindah juga perkara itu supaya baginda juga boleh dibawa ke mahkamah khas. Jadi dia macam berkait-kait ini yang orang persoalkan Saya ingat masa saya uh, Membentangkan Rome Statute dulu ya uh, Tentang kedudukan institusi Beraja ni, ramai yang menyatakan Bahawa imuniti raja-raja tu dah tak ada Imuniti raja-raja tu dah tak ada Saya fikir imuniti raja-raja tu uh, Memanglah Telah di Telah dikurangkan dalam konteks uh, Dalam konteks perkara 32 Dan 181 tu Tapi kita kena ingat bahawa Raja bila hilang imuniti, dalam hal peribadi, dia dah pergi kepada mahkamah khas. Tapi dalam kes-kes berkaitan dengan uh, official capacity, baginda masih lagi boleh dibawa ke mahkamah biasa. Ha, jadinya, kalau kita lihat pada kesannya ialah, kesan pindaan pada imuniti itu, kita nampak hanya dalam konteks peribadi tapi kalau dalam konteks official masih lagi pergi ke mahkamah biasa. Ha, jadi apa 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 bezanya sekarang ni? Kedaulatan raja-raja tu ada. Cuma telah dikurangkan. Eh cuba Miti uh, Azakli exactly sebut tadilah. Jadi bila telah dikurangkan itu ramai orang menganggap Dah tak ada dah kedaulatan. Jadi pada saya itu salah. Sebab pindaan pada tahun 1993 itu tidak melibatkan fasa 1 dalam perkara 181. Fasa 1 dalam perkara 181 menyatakan ya, kedaulatan raja masih ada pada semua raja dan juga empat pembesar negeri sembilan. Masih ada. Cuma ini soal kedaulatan. Ya. Maknanya imuniti ni sering dikaitkan dengan kedaulatan. Pada saya, ada sikit perbezaan. Dia bukan sama. Kedaulatan raja tetap ada. Sebab perkara 181 dan fasa 1 tidak pernah dibuang. Tidak pernah di, di, diusik. Yang diusiknya ialah imuniti. Bila tiada imuniti, adakah ia menunjukkan tiada kedaulatan? Pada saya, tidak. Sebab imuniti itu untuk memastikan, kita dikendurkan sikit imuniti untuk memastikan kedaulatan itu terus berlangsung. sebab kalau kita biarkan raja membuat maksiat kita biarkan raja membuat jenayah kedaulatan tu tak boleh datang dengan kesilapan raja tu tak boleh seorang so, raja yang tidak mempunyai integriti tidak mempunyai kedaulatan dengan konteks dalam konteks uh, sejarah Sejarah Melayu, Melayu. tanah Melayu pun jadi sebenarnya uh, ayat mudahnya adalah imuniti tu hanya untuk kata Uh, batang tubuh raja okay. Tetapi Kedalatan itu sebenarnya Kepada institusi, kepada raja, institusi itu. raja itu Kepada institusi raja itu sendiri ha. Jadi saya rasa ini antara benda yang Kadang-kadang orang silap faham Saya Saya bila baca balik tu Beza Orang kata bila hilang imuniti Tak ada kedalatan That's not right nah. Saya perlu tegaskan lah Sebab Perlembagaan tu jelas Memelihara me Kedalatan raja tu Hmm jadi prof uh, kita sentuh sikit lah dari tadi lagi kita dah sentuh mm -hmm. tentang pindaan. Ah uh, kita sentuh lah satu perkara rasanya untuk minggu ni kita memang tak sempat nak bincangkan secara minggu depan lah ada adiknya. Mungkin ada soalan-soal pun minggu depan ha, kita jadi kita akan lagi. sambung juga untuk minggu depan mm -hmm. tetapi uh, dalam masa yang tinggal sedikit ini mungkin kita boleh sentuh sedikit tentang mahkamah khas. Okey. Uh, Okey tentang mahkamah khas. Mm -mm. Kalau kita perhatikan ah uh, mm -mm. mana kertas dia? <laughs> Uh, ah, okey. Kita tahu bahawa uh, mahkamah khas itu adalah untuk hmm, uh, ni ni. Mahkamah khas itu adalah untuk raja-raja yang sedang memerintah. Untuk raja-raja yang tidak memerintah maksudnya uh -huh. baginda akan diper, di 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 dihadapkan di ke muka pengadilan, dibawa, dibawa uh -huh. ke muka pengadilan untuk mahkamah biasa. Tetapi kalau kita tengok kepada soalan parlimen bertarikh 10 Julai 2019, hm uh a -huh. uh, berkaitan tentang mahkamah khas ditanya di sini adalah uh, sekejap ya okey ditubuhkan hmm. bagi menjalankan proceeding uh, Dinyat ditanya tentang jumlah kes yang telah dibicarakan di mahkamah khas raja-raja sejak ditubuhkan hmm. jadi sebenarnya kita dah tengok bahawa pindaan telah dibuat dan sarjana juga memanggil ia sebagai krisis perlembagaan hmm. dan juga kita pun dah tengok betapa tidak meseranya hubungan di antara raja dan juga uh, ahli dewan pada waktu itu apabila hmm. pindaan sebegini dilaksanakan hmm. uh, berlaku sedikit pergeseran, tak ngam lah orang kata hmm. bila tak ngam hmm. tapi 182 dah ada, 183 dah ada sekarang ni ada yang hmm. bertanya yang saya rasa bukan satu soalan yang valid, sebenarnya hmm. sejauh mana adakah ia hanya menjadi hiasan dalam teks hmm. perlembagaan kita, hmm. kalau mengikut jawapan yang diberikan dalam parlimen bahawa terdapat 7 uh, kes sivil dan satu kes jenayah, maksudnya 8 hmm. kes, kes hmm. kesemuanya. Kita hmm. tak nak bincangkan kes apa, siapa lawan siapa hmm. kita sebab perkara itu adalah rahsia dan memang tertakluk hmm. pun proseding itu tidak tidak bukan secara terbuka. Hmm. Tetapi mungkin kita boleh memberi sedikit penerangan kepada para pelayar kita di luar sana proseding untuk mahkamah khas itu selain hmm. daripada mendapatkan konsen daripada peguam negara. Maksudnya okay. bagaimana cara ia dijalankan, siapa yang sepatutnya di dijadikan panel-panel uh, hakim. Oh, Okey. Uh, Panjang tu. Saya ingat saya nak jawab minggu depan okay. sebab uh, saya akan bercerita tentang Rules of the Special Courts 1994. Saya tahu uh, ada persoalan tu sebenar dari saudara Ridwan tentang Special Courts ni. Jadi uh, kalau saya nak jawab tu dia sebab masa kita tinggal dalam 10 minit, hmm. huh, 5 minit dah. Uh, 5 minit. Uh, jadi di sini kalau saya boleh secara khususnya lah uh, rujuk kepada Rules of the Special Courts 1994 yang saya lihat yang diterbitkan pada tahun 1994 ni ya. Eh. Saya cuba cari yang latest tapi yang saya jumpa ialah as of uh, 15 Mei 2018. Uh, saya tak pasti sama ada berlaku pindaan ataupun tidak daripada peraturan-peraturan Rules of the Special Courts ni. Jadi untuk kita uh, selain daripada saya nak cerita sikit pasal undang-undang pada rakan-rakan yang tidak mengikuti khusus undang-undang lah. Dalam undang-undang ni, apabila kita ada peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan, dia sama ada perlembaga ini perlu diperjelaskan melalui akta yang lain ataupun peraturan yang lain. Ya, Jadi di sini Apabila berkait dengan mahkamah khas ni... ...mahkamah khas ditubuhkan di bawah perkara 182 Perlembagaan Persekutuan. Dan perjalanan proseding... ...proseding ini adalah tata cara atau proses dalam mahkamah khas itu... ...perlu mempunyai satu kaedah. Kaedah itu dinamakan peraturan. Rules. Huh? Rules of the Special Court. Siapa yang buat rules ini? Dia kata, rules ini dibuat oleh um, yang di-Pertuan Agong atas nasihat ketua uh, Chief Justice of the Federal Courts. atas nasihat uh, ketua hakim ya yang amat arif uh, ketua hakim negara Chief Justice of the Federal Court okey jadi di bawah mengikut fasa perkara 182 dalam fasa 7 yang dipertuan agong membuat peraturan ini atas nasihat uh, Chief Justice of the Federal Courts. jadi hmm, pembicara itu siapakah hakimnya ya Hakim yang hakim yang dilantik ialah hakim dari mahkamah tinggi, mahkamah persekutuan atau mahkamah tinggi yang dilantik oleh Conference of Rulers, majlis raja-raja ya, untuk dalam jangka masa selama tiga tahun dan diperuntukkan sedikit allowance lah seribu ringgit sebulan ke ha, macam tu je lah sedikit allowance tu. Jadi yang penting bagi kita kriterianya ialah, dia mengikut uh, uh, apa nama. Pembayaran tadi dia mengikut Judges Remuneration Act lah. Hakim ni dia ada akta untuk meletakkan berapa jumlah gaji dia. Jadi para pelayar boleh lah google Judges Remuneration Act tengok berapa banyak gaji hakim ni semua kan. Untuk motivasi anak-anak jadi hakim lah. Ya. Jadi uh, itu pun tertakluk juga pada Supreme Rules of the Special Courts 1994 ni. Jadi syarat-syaratnya ialah uh, seorang itu menjadi hakim, dilantik oleh Madin Raja-Raja, menjadi hakim yang dia adalah who has held office as judge of the federal court. Orang yang pernah memegang jawatan hakim di mahkamah persekutuan atau mahkamah tinggi. Dan dia adalah seorang warga negara, seorang yang sihat uh, dari segi uh, sound, he is of sound mental and physical health not undischarged, uh, bankrupt dia bukan seorang yang bankrupt tidak pernah melakukan kesalahan uh, kan? jadi inilah syarat-syaratnya jadi di sini uh, saya boleh sampai kat situ saja, cerita tentang special courts ni, tapi yang Puan Miti juga sebut tadi, kita kata yang pentingnya ialah dia menyatakan tentang perbicaraan itu, ya contoh proceeding to be in camera In camera ni bukan macam kita. Kalau kita, camera ni semua orang tengok ya. In camera kat sana, tak ada camera yang boleh tengok perbicaraan itu. No, dia kata, the hearing of any proceeding in the special court shall be in camera. It shall be in camera. Um, bahasa yang lain sikit lah. Kalau bahasa unak-unak, in camera maknanya tiada camera. Sulit lah. Uh, uh, sulit uh, lah. Okay. Tertutup. Eh? Tertutup. Okay. Ya? Subject to any discussion special court document file the special court the the special shall be confidential Maknanya semua dokumen itu confidential Itu tertutup kerana apa Pada saya kita tak bolehlah nak kata access to information ya. Mm -hmm. Tidak ada right to information untuk kita tahu Tentang suatu kes berkaitan dengan raja dalam special court ni Janganlah kata lagi lepas ni oh, Everyone has the right to access to information and all saya fikir itu adalah satu perkara yang kita perlu ambil perhatian dan seterusnya saya juga akan menghuraikan insya-Allah pada minggu depan sebenarnya saya sudah agak bersedia untuk membincangkan pada minggu ini tapi untuk kita ikutlah susunan kita bincang tu jangan kita lompat-lompat nanti orang yang bukan macam bukan kita buat law tak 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 boleh apa ikut dia bukan kita keliru. prof saya tak buat law jadi orang yang macam prof buat law lah. kami yang tak boleh ikut ha. Ah. Okey, jadi di sini ada uh, adalah hal-hal uh, berkaitan dengan dalam uh, special rules of the special courts ni, uh, dia akan letak cerita kalau kes jenayah macam mana kalau kes civil macam mana syarat yang ada dalam perlembagaan cuma dia kata dapat per, apa, persetujuan daripada hakim negara, uh, uh, peguam negara peguam negara tu je, yang lain-lain semua ada dalam ni uh, tadi saya tak sempat google, tapi try lah google yeah. rules of the special court, uh, peraturan mahkamah khas 1994 saya ucapkan terima kasih lah pada saudara kita yang bertanya ni. Tapi minta maaf saya tak sempat jawab semuanya. So, soalan yang terakhir, Prof. Sebelum kita tutup mm -mm. wacana kita mm -mm. pada pagi ini, sebenarnya kita dah rap pun pada pagi ini, kita dah bincangkan tentang kesan mm. pindaan 1993. Kita menyentuh mm. juga sebaik sedikit tentang Kesan terhadap kuasa pengampunan dan kemudian kesan kepada imuniti. Sedikit sejarah tentang imuniti raja. Mm -hmm. Kita juga bercerita bahawa sebenarnya idea untuk melaksanakan pindaan itu sebenarnya bukanlah pada 1993. Sebenarnya 1993 itu peak lah. Orang kata mm -hmm. maknanya kemuncak kepada ke, ke kejayaan melaksanakan pindaan mm -hmm. itu. Kerana ia telah pun dibincangkan pada seawal 1984 oleh mantan Perdana Menteri mm -hmm. pada waktu itu. Aa, dan kita juga menyusul sedikit ke belakang bahawa pindaan itu telah pun dilaksanakan pada awalnya walaupun tidak melibatkan imuniti tetapi telah di telah dibuat pada tahun 1971 hmm. pada asasnya adalah untuk mengelakkan sebarang penghinaan hmm. mengelakkan sebarang penghinaan cercaan kepada aa, institusi beraja mm -hmm. yang mana nanti segala cercaan dan sebagainya itu akan membawa kepada satu keadaan yang tidak elok. Tetapi kalau kita tengok pada hari ini prof apabila pindaan telah dibuat pada tahun 1971 uh, tiada kuasa menegur itu yang dihujahkan di dalam parlimen semasa pindaan 1993 mm -hmm. dan rentetan 1993 juga telah membawa per, uh, perubahan kepada uh, seksyen uh, kepada perkara-perkara uh, yang telah dinyatakan yang berhubung dengan uh, imuniti dan juga berhubung dengan akta hasutan betul mm -hmm. ya prof mm -hmm. itu antara antara undang-undang uh, yang terlibat apabila pindaan 1993 itu dilaksanakan mm. yang menarik perhatian saya untuk bertanya adalah dan saya percaya para pelayar kita pun ingin tahu mm -hmm. pandangan prof sebenarnya apabila kita buat pada 1993 pindaan pada 1993 mm -hmm. dari mana yang kita cuba lari daripada penghinaan cercaan dan sebagainya pada hari ini ia seakan berlaku semula walaupun kita tidak Uh, mencadangkan Pemansuhan institusi beraja Ada yang ekstrim cadangkan pemansuhan institusi beraja hmm. Tetapi kita ambil Secara keseluruhannya Pemansuhan institusi beraja itu tidak dinyatakan secara langsung Tetapi Dari aspek penghinaan, cercaan uh, No longer valid, valid Kewujudan institusi beraja itu Seakan-akan Mengembalikan balik kita Kepada suasana sebelum 1971 Apa pandangan awak? Ya, pada saya itu amat, amat tidak adil untuk institusi beraja lah. Sebabnya, kenapa saya sebagai pelajar undang-undang, kenapa saya kata macam tu? Sebab bila undang-undang kata tak boleh, tapi kita buat juga. Dan ini terbukti bila kita lihat dalam media-media sosial lah kebanyakannya kan. Uh, walaupun selepas tu kadang ada yang high, ada yang delete ya. Tapi uh, pelaksanaan tu uh, yang kita pentingkan ialah penguasaan yang pentingnya. Pemiti saya nak kongsi juga ya. Bila kita bawa macam bila saya baca juga handset tu, bila orang kata tidak boleh mempersoalkan langsung institusi beraja sebenarnya that is misleading. Itu agak menyimpang. Kerana kalau kita lihat pada perkara 10 dalam fasa 4 tu, kita tidak boleh mempersoalkan kewujudan institusi beraja. Maknanya kita tak boleh kenapa ada wujud lagi institusi. Hmm. Tak boleh. Tapi kita boleh mempersoalkan tentang pelaksanaan kuasa raja. Mhm. Pada saya kalau kalau kuasa raja itu tidak boleh dipersoalkan, tidak boleh ditanya, tidak boleh diselidiki, maka ia akan membuka ruang kepada institusi beraja itu sendiri tidak menepati peraturan. Kita bimbang begitu. Sebab ni kita kan manusia. Walau siapa pun mungkin ada berlaku kekhilafan. Jadi kalau tidak ada persoalan seolah-olahnya kita ini tidak ada uh, kesilapan langsung. Jadi tidak ada orang yang tidak ada kesilapan. Nobody tak ada orang yang maksumlah daripada kesilapan kan. Jadi di sini saya fikir tidak ada masalah untuk bertanya tentang pelaksanaan kuasa saja tapi jangan mencadangkan untuk memasukkan institusi belaja macam mana nak bertanya mesti guna bahasa yang elok sebab saya kongsi juga dalam konteks uh, hate speech penggunaan bahasa yang tak elok bahasa kesat bahasa kasar ni menunjukkan kepribadian jadi kalau orang kita, orang Malaysia berbahasa kesat, berbahasa kasar, adakah itu sebenarnya cara kita menegur raja kita dan saya fikir itu tidak boleh berlaku. Perkataan menghina. Saya fikir kalau bercakap dengan institusi beraja pun kenallah institusi beraja, keluarga beraja ni cara keluarga deraja bercakap atau mereka berhubungan antara satu sama lain. Uh, dengan dalam konteks ini saya fikir kita perlu lihat juga uh, penggunaan bahasa-bahasa itulah. Saya tak mahu uh, kita tidak boleh dibenar uh, saya tidak mahu kita juga tidak dibenarkan menegur. Tak boleh. Sebab konsepnya pada saya, kalau kita balik pada ajaran Islam sekalipun, Adi ad an-nasiha. An-nasiha. Saya pernah uh, ditegur, I mean, bukan ditegur, diperingatkan oleh uh, almarhum Almarhum Usman, apa Ustaz Usman Al Muhammadi, dia kata beliau kata, almarhum cakap dengan saya cakap memang tugas kita ialah untuk menasihati an nasiha an nasiha dan kita juga bersedia untuk menerima nasihat. Nah, saya fikir konsep ini perlu diterima dalam konsep institusi beraja. Adinu an nasiha. Kalau kita sebagai orang yang melaksanakan agama juga kita adalah an nasiha. Maknanya sentiasa memberi nasihat, sentiasa terbuka untuk menerima nasihat. Tapi nasihat ini saya nasihatkan supaya kita menggunakan bahasa-bahasa yang Uh, lebih uh, ber menunjukkan Integriti kita diri kita sendiri Sebab tiada orang Yang menggunakan bahasa Bahasa yang baik Sekiranya dalam jiwanya Tidak ada perkara yang baik Jadi kalau kita nak betulkan diri kita Kita menggunakan bahasa baik Jadi saya fikir itu boleh diterima oleh masyarakat Bukan dalam konteks menghina, mencerca Saya fikir kita sendiri pun kalau cuba Orang kita, kita pun tak boleh terima kan Jadi itu perkara-perkara yang kita perlu Peringatkan bahawa dari konteks undang-undang hmm. Tidak ada hal untuk kita mem Bertanya tentang pelaksanaan institusi beraja. Bahkan sebenarnya Undang-undang juga membenarkan kita Memfailkan pertanyaan kepada mahkamah pun hmm. Betul atau tidak kan Tak ada undang-undang yang menghalang kita ...tapi buat cara yang betul. Bahkan saya, last sekali saya nak cerita... ...hal kebebasan bersuara dalam parlimen juga... ...diberikan kepada ahli-ahli parlimen dalam perkara 63... ...perlembagaan bersekutuan dengan kebebasan bersuara. Tetapi kebebasan bersuara itu tidak boleh sehingga mencadangkan... ...supaya institusi beraja itu dihapuskan. Saya fikir itu saja perkongsian saya pada hari ini. Semoga uh, adalah yang memberi manfaat, adalah sedikit manfaat... Kalau berlaku kekhilafan, sila maklumkan kepada saya dan segala yang baik itu datang dari Allah, segala yang buruk itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Saya mengucapkan terima kasih kepada para pelayar dan um, sehingga kita berjumpa lagi. Kembali Puan Mithil. Jadi, uh, untuk lebih kurang sejam perkongsian kita pada hari ini, uh, kita akan bertemu lagi dan kita akan membincangkan masih lagi pada kesan pindaan Perlembagaan Persekutuan tetapi terus kepada mahkamah khas ya prof. Okey mahkamah khas. terus Insya, kepada mahkamah kita, khas. kita. Mungkin adalah adalah perkara-perkara kita, kita, lain kita yang bincangkan juga uh, di dalam tu uh, uh, kerana dia tidak boleh kita letak satu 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 perkataan sahaja kerana ia melibatkan banyak perkara-perkara lain uh, yang turut sama menerima uh, a itu impak terhadap pindaan 1993. Mungkin kita bincang perkara, -perkara yang berkaitan. Perkara-perkara yang berkaitan. Ya betul sebab hari ini kita hanya nyatakan secara general perkara kita quote perkara itu kita quote perkara ini kita quote. Jadi mungkin apabila kita bincangkan minggu dah hadapan, sekiranya para pelayar kita di luar sana ada soalan, boleh kemukakan soalan yang spesifik boleh kemukakan lebih mudah untuk Prof menjawab kerana untuk makluman pelayar kita di luar sana dalam tempoh masa sejam untuk prof nak rangkumkan keseluruhan teks perlembagaan persekutuan <tuk> walaupun hanya melibatkan kuasa raja adalah satu perkara yang sangat rumit dia ya prof sebenarnya <tuk> sebab perkaranya banyak dan uh, saya lagi sensitif sebenarnya <tuk> rumit sensitif uh, dan juga uh, sebenarnya kita cuba mengelak mengelakkan penggunaan perkataan-perkataan perkataan yang too technical kerana kita <tuk> nak kalau boleh semua pelayar kita yang bukan dari latar belakang undang-undang memahami sebenarnya apa yang terdapat dalam teks Perlembagaan Persekutuan. Dengan harapan apabila kita faham, tendensi untuk misguidance atau miscommunication atau misunderstanding itu boleh dielakkan. Jadi sehingga kita bertemu lagi, nantikan makluman semasa ke semasa daripada pihak Muzium Diraja. Terima kasih kepada para pelayar kita di luar sana yang setia menunggu. Uh, yang uh, sudi uh, yang yang setia memberi sokongan yang sentiasa memberi kata-kata semangat kepada pihak muzium diraja untuk meneruskan wacana muzium diraja dan terutamanya kepada kursi institusi raja-raja Melayu UiTM dan penyandang kursinya sendiri okay. yang uh, bertungkus lumus, berusaha keras untuk memastikan bahawa wacana Muzium Diraja ini berjalan dengan lancar dan sampai kepada kalayak. Jadi sebelum saya mengundur diri, uh, Selamat Tahun Baru 2021 kepada semua para pelayar kita di luar sana teruskan menonton dalam keadaan kita sekarang teruskan kita jaga kita jaga SOP dan sebagainya iklan tu lama dah tak ada kan tapi disebabkan untuk penutup tahun 2021 ini, ini, ini merupakan siri yang keenam Insyaallah kita bertemu lagi pada tahun hadapan yang tinggal beberapa hari sahaja lagi sebarang kesilapan sebarang kekilafan datang dari saya. Aa, dan aa, kami daripada kami warga Museum Diraja dan juga pada hari ini kita dibantu oleh teknikal daripada bahagian komunikasi korporat Jabatan Museum Malaysia mengucapkan selamat tahun baru dan terima kasih kerana setia bersama kami pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.